빨리야. 잠깐만요. 잠시. 야가. 아따이 알라. 알라. 아따이 수레탕한 데야. 빨리 쓰지 사는 소라이머. 네, 저는 지금. �alan. Jalan. Dari. Jalan, Mbak. Masa sudah ada? Nah. Jalan. Jalan. Ini Natalia. Natalia. Buat kucing. Ada di tuna apa Natali jantung pisang ya, ada buah pula lagi ini cari dulu. Nah, ada ingat tinggi kan?
Dia dua. Kita tutup. Kan guys. Kudi. Mam. Ya. Ay nak kalau bu. Cio. Tiada pun. Ay toto. Bisa tidak kata-kata. Gila lucu ni dia. Ay, tambang. Ay, tata. Ay, tata. Ay, tata. So guys, go away. Arah, sama lah, sepeda. Ya jadilah. Setahun dulu, anak. Makan. Mari. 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 Jalan. Tolong sana. Mau balik. Jalan. Napa? Aduh, kita pulang sudah. Mari. Pulang sudah. Jalan, Pia. Nah, bawa tuh kucing kau. Bawa kucing. Norontoi, no. Osian, no. Eh! Break. Dia nanti kasih mandi di sana rumah. Dia suka betul. Mau kurung di rumah dulu tuh. Natalia pandai naik. Aduh pandai no. Sian. Sian.
Seno Natalia. Seno. Tidak mau aku nun kana pigang. Jaga kucing. Jaga, kau jatuh mah. Wah, wah, wah. Mana pigang mami? Mami pigang kau ah. Oke, okay, jalan. Jalan. Jatuh mah. Nah, turun sudah kakak. Aduh. Mau jaga, jaga. Tinggal kau besar. Hei, kenugi.